Halo, Bubu. Selamat pagi. Ayah dah pergi work. Bubu nak tunggu apa? Jom masuk bilik. Jom. Tak nak? What are you waiting for? Whose alarm clock is that? Bising, kan? So irritating. Bubu go and switch the thing off. Today Bubu princess Alah cantik lah baju. Cantik kan? Bubu comel kan? Tapi Bubu comot kan? No, comot tu lawa Alah, sayang lah. Hey Bubu, come on, let's go. Come. Alah, dah nak lah. Eh, buat tepuk itu. I want to close the door. Asa? Asi? Look. See? The bird is calling you. Asa, Asa? Asa? 6 o'clock. Bubu. Come, let's go. Hey, come. Bubu. Bubu. Come. Let's go. Let's go. Let's go. Come. Bubu? Dah makan? Dah second round? Masih sik? Hello. Ballerina hari ni kan? Bubu pretty girl? Yes. Look at me. Tak mula dah. Okay. Bubu? Cute kan? Bersyuk ibu lah. Kan? Bising Tu mati, tu tidur mati tu. Kan Bubu? Bising kan? So deafening right? Okay lah. Say good morning everybody. Okay? Macam-macam muka macam gitu. Cep, good morning. Say good morning everyone. Alah, sayanglah. Ibu love Bubu. Okay.